Dato' Sri Johari Abdul Ghani dilihat layak memegang jawatan Menteri Besar Selangor kerana bebas kontroversi. Pengarah Institut Kajian Politik Malaysia Mapan, Universiti Utara Malaysia, Dr. Kamarul Zaman Yusof menjelaskan, pemilihan tokoh luar kawasan seperti Ahli Majlis Tertinggi UMNO itu penting jika Barisan Nasional mahu menang semula negeri yang ditadbir Pakatan Pembangkang. Katanya calon menteri besar dari luar kawasan diyakini mampu mengelak budaya sabotaj dalam kalangan anggota parti. Ya, sebab dalam politik Selangor ini memang banyak peristiwa insiden selalu ini berlaku insiden sabotaj dan sabotaj di antara satu sama lain. Seperti yang paling jelas sekali adalah di Sepang di dalam hari 13 yang lalu sehingga menyebabkan BN kehilangan kursi Sepang kepada PAS. Sekarang ini amanah. Jadi sebab itulah seorang tokoh yang boleh diterima oleh pelbagai golongan dari luar khususnya sesuai lah untuk mengelakkan perpecahan dalaman parti. Malah katanya pemilihan ahli parlimen titiwangsa itu akan mengelak perbalahan antara anggota parti di Selangor susulan kewujudan kem-kem tertentu. Tambah beliau, BN mempunyai peluang yang terbuka untuk merampas semula Selangor berikutan pengunduran PAS daripada gabungan Pakatan Pembangkang di Selangor. Sebelum ini, Datuk Seri Johari Abdul Ghani yang juga Menteri Kewangan 2 nafi kabar angin yang mendakwa beliau akan bertanding di Selangor pada PRU14 sekaligus ada potensi untuk dicalonkan sebagai Menteri Besar.